kawan, hari ini kita akan buat face mask. Okey, kalau nak buat face mask, kita perlukan kain 2 keping 12 kali 12. Okey, lepas tu kita akan buat, kita ambil pinggang yang berukuran 26 cm. Okey. Okey, 26 cm sebagai buat acuannya. Kita letak ni kain dan kita bulatkan. Okey. Selepas dibulatkan, kita akan memotongnya. Setelah memotong, kita lipat 4. Ini kita akan lipat 4 kedua-dua helai kain. Okay. Lepas tu kita akan buat ukuran. Okay. Dari sini ke sini 4 inci, 4 cm, 4 cm, dan dari sini ke sini 8 cm. Kita tandakan, dan dengan pinggang tu kita bulatkan di tempat yang kita tanda tadi. Sudah siap, kita akan memotong ikut tanda yang kita buat. Okay. Setelah kita dapat 2 keping, okay. So kita akan cantum. Okey, yang bahagian cantik dengan bahagian cantik kita bertemukan, dan kita akan jahit di tepi ini dengan yang sini sahaja. Okey, di sini jangan jahit, di sini dengan sini. Kita jahit basinya 1/4 atau suku inci. Setelah itu kita buka lagi. Tadi tempat yang kita jahit kita temukan. Okey, kita temukan sebelah peniti. Bahagian lagi satu pun sama kita temukan. Supaya kita jahit tadi, dia akan bentuk macam ni. Okey. So sekarang kita akan jahit bahagian atas dan bahagian bawah. Okey, tapi kita akan tinggalkan sedikit ruang untuk terbalikkan. Okey.
lebih kurang 1 inci, itu boleh terbalikkan. Okay. Okay, saya sudah tinggalkan sedikit ruang untuk terbalikkan. Okay. So, di sebelah bawah ni kita jahit terus saja, tak payah tinggalkan ruang. Setelah jahit, kita terbalikkan. Tadi tempat yang kita tinggalkan ruang, so kita terbalik. Setelah diterbalikkan, kita kena iron, setrika supaya kemas. Dan kita jahit di ujung ni. Okey, kita jahit di ujung ni ya. Lebih kurang 1/8 inci. Kita jahit supaya ia nampak jelas. Di atas dan di bahagian tu kita lipat masuk 1/2 inci. Setengah inci. Ini dua-dua belah. Kita jahit, lipat dan jahit untuk memasukkan getah. Okay, kita perlukan getah yang berukuran
9,5 inci atau 24 cm. Okey. Okey. Dan kita akan jahit. Okey. Okey, kita memerlukan getah 2 keping 24 cm panjang ni. Dan kita masukkan ke dalam ruang yang tadi kita jahit. Dan kita jahitkan. Kita boleh guna mesin atau jahit dengan tangan sahaja. Okey. Okay, kita temukan getah ni cara jahit tangan atau kita boleh guna mesin. Okey, kita matikan dia. Okey. Right. Setelah jahit, kita matikan. Nah, yang bahagian kita jahit kita masukkan ke dalam. Okay. Sudah siap. Atau kita boleh design dulu dan kita boleh jahit. Okey. Inilah Facemask.